Ada musuh tak? Ada musuh tak? Wih, dia turun bunyi dia macam kata korang dengar eh. Hi guys, welcome back to my channel Kamil Zaha. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap korang semua di luar sana sihat walafiat. Saya dekat sini, alhamdulillah guys, sihat. Guys, di video kali ini guys, saya akan main game Free Fire. Dan di video kali ini guys, saya nak spin Faded Wheel guys, untuk dapatkan Skywing Floating Cloud. Yes guys, dan dengan Rampage United punya bundle, auto jadi Sun Goku guys, awan, dan dapat animation sekali guys. So, saya nak dapatkan ni guys, ini perlu dapatkan guys. So, saya tak sabar nak jadi karakter Dragon Ball. So, jom kita masuk ke dalam Free Fire dan kita spin Faded Wheel ni guys. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk ke dalam Free Fire. Dan guys, kita terus lanjut guys ke content kita, iaitu Luck Royal. Dan kita masuk ke Faded Wheel guys. Sun Goku guys. Kalau korang tengok karakter saya tu sesuai guys. Dah macam Monkey King. Monkey King Sun Goku lah. Dragon Ball kan ni Monkey King kan. Dia ada ekor monyet semua. Ngam lah, cantik tu. So, kalau kita spin Faded Wheel ni untuk dapatkan Floating Cloud Skywing ni, kita akan dapat Cloud Rider guys. Ini animation guys. Animation mantap sekali. Dan ini kita akan dapat Floating Cloud, iaitu dia macam kita board tak silap, board light stepping and marshmallow. Tak sabar guys. Rasa saya main pakai ini je, cantik guys. Lepas tu kita akan dapat Weapon Loot Crate. Lepas tu kita dapat Incubator Voucher, Weapon Royal Voucher. Kita dapat Weapon Loot Crate. Dengan kita akan dapat makanan pack lah. So, saya akan, apa yang ni? Biru lawa ni, biru lawa. Yang ni saya rasa, ni saya tak ambil. Kita kena tolak dua guys. Dan Spider Wheel saya akan spin selalunya 1524 lah Spider Wheel. Selalu macam tu lah, diamond diperlukan guys. Dan satu lagi saya tak ambil ni. Ini tambah damage ni. Tambah damage 2 guys. Mantap sekali tambah damage 2. Ha ni lah, saya buang satu ni. Okey, dah cukup guys. 2 kita tolak dan kita confirm. Kita tengok ada spin. Oh tak ada. Selalunya first dapat spin free. So jom kita spin guys eh. Don't remind me. Spin yang pertama guys. Spin yang pertama kita dapat. Ui. Kita dapat Weapon Loot Crate. Saya tiba-tiba terbayang kita dapat terus Cloud tu guys. Hu, hoki gila guys. Kalau dapat terus. Yang kedua kita dapat Voucher Incubator. Yang ketiga guys, yang ketiga kita dapat Weapon Loot Crate. Tak, Weapon Voucher guys. Yang ketiga. Yang keempat kita dapat apa ni? Weapon Loot Crate. Makanan, makanan haiwan ni guys, pet. Next, kita dapat Weapon Loot Crate. Dah dekat, dah dekat guys. Dah dekat guys. Kita nak dapatkan ni guys. Kita dapat guys. Hoki guys. Weapon Voucher tu tak, Weapon Loot Crate tak dapat lagi tu. Kita dah dapat ni lah. Kejap kita pakai, sekejap kita pakai guys. Jom kita spin lagi guys. Weapon Loot Crate. Dan yang terakhir guys, nampak saya tadi 15 lebih kan kat atas tu, tinggal 47 je. Cloud Rider guys, mantap. Okay guys, jom kita akan pakai guys. Sekejap, yang ni kiranya nampak guys. So, kalau saya top up ni, saya tak faham ni, kalau saya top up saya dapat berapa, entah, saya tak tahu guys. yang event tu guys. So tak apa, jom kita pakai guys karakter kita. Kita pakai ni. Oh mantap, mantap sekali, mantap sekali. Lepas tu kita masuk ke vault. Vault kita pakai yang nombor 2 ni. Kita kasih setting nombor 2 ni. Kita pakai yang ini, kita jangan. Ui. Kita pakai yang inilah guys. Oh, dia Skywing guys. Skywing guys. Saya ingatkan bot. Skywing lah guys. Kalau bot kita tak payah pakai apa-apa, pakai apa pun tak ada masalah guys. Ui, cantik, cantik guys. Jika kita masuk ke BR guys eh. Kita masuk ke BR, kita pakai guys awan tu. Yang ni saya pakai mana eh? Mana ni cantik eh? Saya pakai inilah, Destiny Guardian sama ni Rampage ke? Asal kita pakai inilah eh. Dia ni. Okey okey, baju. Okey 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 okey. Okey, mantap. Yang ni saya nak tukar guys eh. Ni save, kasih save. Save. Yang ini Skywing kita tukar guys. Saya punya ni guys. Alright, sudah. Sudah save guys, kasih save guys. Jika kita tukar guys. Alright, so
Yang seterusnya guys, kita dah tukar ni, kita pakai emote dia guys. Kita dapat emote. Oh, animation guys. Animation dia tidur. Son Goku guys, Son Goku guys. Free Fire ada tak nak collaborate dengan Dragon Ball? Ui, saya tak sabar guys. Itu kartun favorite masa saya kecil-kecil guys. Apa lagi kita boleh dapat ni? Tak ada guys, tak ada. Okay, mantap, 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 mantap. So, kita spinnya incubator guys. Kita dapat satu incubator ni. Alright, kita dapat apa ni? Bag. Oh, leather jacket. Lah, let's go. So, jom guys. Kita masuk ke dalam Battle Royale dan kita tengok kita punya Skywing tu guys. Mantap. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk ke dalam Free Fire. Kita dah masuk ke dalam VR. Dan nampak ni guys. Cantik gila. Kita naik awan guys. Mantap lah guys. Jom kita turun guys. Kita akan turun di Katulistiwa lah guys. Jom kita turun sekarang. Dah lambat. Eh, apa benda ni? Sorry guys. Banyak betul halangan, banyak masalah. Kenapa kita? Guys, tengok dia turun macam mana guys. Fuh, cantik guys, cantik guys. Okay, jom. Ada musuh tak? Ada musuh tak? Ui, dia turun bunyi dia macam kata. Kau dengar eh? Hah, bunyi dia guys. Ada musuh tak kat sini? Ada satu guys. Ada satu guys. Okay, fokus. Okay, settle. Kita dah turun. Guys, ada musuh lah guys. Dia turun-turun dia menembak eh guys. Dia menembak lah guys. Ah, tu nampak tu. Oh, pucuk kau. Oh, pucuk kau. Dia sekarat dah guys. Tapi dia berjaya tembak saya. Ah, dia musuh. Dia mati. Tak. Dia laju guys. Mati guys. Kasih like yang mati tadi. Yes. Okay. Tak ada lah guys. Tak ada rezeki lah guys. Saya nak ni. Tapi saya dah review Waddle tu cantik guys. Cantik kan. Oh, jatuh eh. So, jadi Son Goku guys. Tak, Son Goku sepatutnya kena warna merah guys. Goku kena warna merah guys. Jom kita tukar warna merah dulu guys sebelum kita tutup video kita. Alright. Jom. Bandel merah eh, bandel merah. So mata pun kena merah lah. Mata pun kena warna merah guys. Okay, equip. Baju kena warna. Baju kena warna kuning. Warna oranye kan. Tak perlu macam kena kuning lah. Warna kena kuning lah. Seluar kena warna merah. Ui, cantik lah. Kasut warna hitam selalunya. Biasa mengambil kan warna biru eh. Warna kuning. Ui, cantik lah guys. Lepas tu kalau dia bertukar, dia bertukar jadi, dia boleh bertukar kan. Warna biru. Oh, cantik lah. Lepas tu dia dah tawan guys. Haa, macam Dragon Ball guys. Macam Son Goku kan. So, dah guys. Sampai sini saja video saya guys. Hopefully korang enjoy guys. Kalau korang suka korang, jangan lupa hit the like button guys. Subscribe to channel saya. Turn on bell guys. Minta tolong share guys. Like. Kalau ada content lain ataupun game lain, korang komen je kat bawah. Nanti kita akan track kat bawah, okay? So guys, korang jangan lupa juga follow semua social media saya. Itu Instagram saya, Kamiza Haji guys. Saya punya TikTok Kamiza. Saya punya Facebook gaming page, itu Kamiza Haji. Saya punya Twitter Kamiza _. Saya punya fans group Telegram, itu Chameleon. Dan saya punya Discord, iaitu Chameleon Server guys. Semua social media tu ada dekat description box below guys. Korang klik je link tu, okay? So guys, saya mesti sekarang jaga kebersihan guys. Jaga jarak 1 meter keluar bila perlu. Kalau keluar tu pakai mask, pakai lemah mask lagi bagus. Lepas sama makan, basuh tangan 20 saat. Akhir kata pada saya guys, jaga diri, senyum selalu. Dan yang paling penting, enjoy the life. Sampai jumpa di next video, next content. Bye. Assalamualaikum.